Okey, terima kasih kerana masih lagi setia bersama Jozan dan selamat datang ke majlis sidang media Kek Wat. Sempena filem yang akan ditayangkan beberapa lama lagi, iaitu filem Munafik 2 bersama barisan pelakon di hadapan ini iaitu Mawi. Dan kita ada Abang Nasir Bilal Khan. Dan di hujung sana kita... saya ingat hantu. Kita ada Maya Karim. Okey. Dan sekarang sebagaimana biasa, kita buka sesi soal jawab. Sebelum tu saya nak berkongsi kepada anda semua. Bila bercerita tentang filem Munafik ini, kita tingat satu hadis Nabi tentang tanda-tanda orang munafik. Dalam hadis tu Nabi sebut ada tiga. Itu bila dia bercakap, dia tipu. Bila dia berjanji, dia mungkir. Dan bila dia diberi amanah, dia khianat. Dan cuma salah satu ciri munafik tu yang akan-akan agak-agak ke arah munafik bila bertanya soalan tapi macam nak cari gaduh. Hati-hati ya. Jadi sebagaimana biasa saya buka ruang kepada wartawan-wartawan. Sila perkenalkan nama anda dan daripada syarikat mana anda berasal dan boleh tujukan kepada mana-mana artis pelakon Munafik 2 untuk anda bertanya soalan. Silakan. Saya buka sekarang. Okey. Hai Maya. Aduh, Amboi, hai Maya dulu. Hai, nama Maya. Kau dulu. Nama saya Aim. Itu nama pendek lah. Nama pendek Aim. Alim. Nama panjang apa? Nama panjang I'm love with you. Ayuh. Damn. Saya daripada ni. Jangan bagi fake hope eh. Silakan. Saya nak tanya. Cabaran paling besar Maya bagi menjayakan watak Sakinah dalam Munafik 2. Kantoi, Sakinah kantoi. Kantoi. Tak faham. Okay, Mawi, apa you rasa? Eh? Apa cabaran saya yang paling hebat dalam filem ni? Oi, saya tak sangka Maya Karim boleh panjat pokok tinggi you. Serius, Maya Karim panjat pokok. Wah, Maya Karim, pernah buka kelas memanjat pokok. Boleh juga. Okey, soalan seterusnya siapa akan ada? Saya ada. Nama saya Lan Put Put. Lan Put Put dari media Nangyang Pau Pau. Bagi dua. Bagi dua apa? Soalan kau apa? Mawi soalan pada siapa? Mawi. Dulu ada nyanyi dengan Syamsul Yusof kan? Yang lu fikir lu siapa? Kan? So sekarang ni tajuknya yang untuk Munafik baru, Munafik 2 ni adalah menangis lah. Okey, cuba menangis. Cuba menyanyi. Menyanyi. Menangis buat apa? Menyanyi. Cuba nyanyi. Reporter sebelah aku ni bahalul. Cuba belanja sikit. Apa lagu kan? Lagu menyanyi. Tu ketawa. Sebenarnya saya mau record. Mawi lupa lagu sendiri. Saya mau record dua hari lepas. Mawi ketawa. Baru record dua hari lepas. Apa sekali Mawi? Lagu ni baru record dua hari lepas. Ya. Lepas tu semalam buat video klip. Okay. Besok dah rilis. Mawi menafikan dia lupa lirik. Aduh. Headline saya ya. Okay, saya nak tanya. Awak, ya. Abang Nasir, ya. Okey, daripada penggali kubur terus ke bawah ajaran sesat. Bagaimana? Dalam Munafik 2 lah, ya. Watak-watak lah, ya. Kau siapa, paper mana, cakap lah. Saya bidul daripada paper terbuang. Soalan saya untuk Abang Nasir, daripada watak penggali kubur terus ke bawah ajaran sesat. Okey, macam mana awak menghayati, bukan saja menghayati, menuraini kan watak awak tu? Apa dia? Menuraini. Selain daripada menghayati watak awak. Penat nak jawab sebab tak pernah kata dapat soalan yang macam ni. Masalah kena jawab. Yang penting kata ilmu dengan pengalaman kehidupan. Pernah Abang Nasir Bilahan pernah membaca di... pengalaman kehidupan, right? Apa dia? Pengalaman kehidupan itu yang bawa ke dalam watak, yeah, right? Yeah, yeah. Nasir Bilahan pernah menjadi ketua ajaran sesat. Nak tanya sikit. Duduk kat mana ni? Saya? Saya Mong Kiara, orang kaya je. Nak bagi tahu. Tempat tu masa abang remaja dulu. Biasa tempat berkubang. Tempat berkubang. Alright, Nasir Bilahan cuba lari tajuk. Soalan sikit kepada Mawi. Mawi ada soalan kau lah. Soalan tiru aku pula tu.
Saya daripada majalah 3.5. Nama saya Kadir Bahtia. Ni soalan saya serius sikitlah untuk Abang Mawi. Yes. Selain daripada muka Kak Maya yang seram. Yes. Apa lagi pengalaman seram di filem Munafik 2 ni? Oh, ni hot ni, hot ni, hot ni. Nak tulis ni. Nak tulis ni. Pengalaman seram. Kalau ikut cerita kru-kru kan, melakon kan. Dia hari-hari ada cerita seram. Ya. Antaranya. Kalau saya sendiri, sebenarnya saya lebih seram apabila saya sendiri nak melihat diri saya berlakon dalam filem ni. Okey. Kita tahu, tuliskan. Mawi mula syirik. Okey, terus ada soalan. Okey, kepada Amaya Karin. Ya. Soalan terakhir. Daripada saya tadi, Zabidul. Zabidul. Tadi nama lain lah. Bukan lain tadi. Bukan nama lain. Saya pun nama. Sebab saya company lain-lain. Okey. Paper mana pula? Ini paper yang diambil balik. Tadi terbuang, diambil balik. Okey, Maya dari... Shut up, guys. Silent, please. Silent, please. Okey, Maya, daripada you berlakon banyak cerita hantu, banyak berlakon cerita hantu, tiba-tiba you jadi orang yang disesatkan, right, dalam Munafik 2? Tak. Okey, Maya, masa you sesat ada tu... Ada percubaan tapi tak berhasil. Tak berhasil. Kenapa? Apa dia? Masa you sesat tu, you ada guna waste tak? Jawab. Okay. Apa nak jawab ni? Sebab kita dah kenal Mai Karin akan berlakon kalau bukan hantu dia tak ambil dek. Hantu. Jap, I dapat jawapan. That's it. Apa jawapan dia? I tak sabar nak tulis pasal you. Sebab I tak guna Waze. Sebab Waze tak ada GPS location kan. Macam the longitude. Betul. Macam tu. I nak terbang. So I tak boleh ikut jalan kan. Yes. Okay. So okay, sorry. Maya Karin. Boleh tak you ambil? Maya Karin marah wartawan. Okay, Maya. Soalan last. Last soalan. Mawi. Okay, Mawi. Ya Allah. Hey. Ya Ros. Saya minat dia. Dia minatlah pasal dia. Mawi handsome. Okay, Mawi. Daripada dulu awak menyanyi, sekarang awak buat jadi penyampai radio pula. Yeah. Film director pun benar. Film director pun sekarang ni awak semakin menjadi-jadi awak. Biar tak betul lah. Okay. Soalan saya, kalau semua benda dah awak buat, orang lain nak makan apa? Mawi tak maaf. Dia belum bagi statement. Mawi tak maaf apa? Mawi aku. Aku minat Mawi. Siapa? Bidul lah. Silakan. Bidul lah. Saya jawab Zayan punya jawapan boleh? Boleh. Tak kisah. Masing-masing dah ada rezeki masing-masing. Okay. Itu jawapan Zayan lah. Okey. Mawi menolak rezeki. Last. Okey. Untuk Maya Karin last. Last. Maya Karin selain pada cerita hantu, kalau cerita hantu lah, Maya Karin terima tak? Terima. Oh. Saya kan pelakon yang sangat versatile. Okey, Maya Karin tak ada job. Maya Karin tak ada job. Terima kasih kepada pelakon barisan pelakon Munafik 2, Mawi, Maya Karin dan Nasir Bilahan kerana meluangkan masa bersama sidang. Bila tayang? Nanti aku nak cakap ni. Ha. Okey, MC Tegur, tengking wartawan. Dan jangan lupa untuk menonton filem Munafik 2 yang akan mula ditayangkan di seluruh negara. Seluruh negara mulai 30. Bila? 30 tu bila? 30. Okey. Kita berehat seketika, kembali selepas ini dengan bakat baru yang bakal menggemparkan industri seni. Kembali bersama Jozan. Ambil gambar sikit boleh. Untuk Anissa Khabar.